Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya. Hari ini persoalan penting mulai timbul. Siapa TYT Sabah yang baru? Hari ini mulai timbul di media sosial. Sebentar tadi, petang tadi, ada satu grup WhatsApp yang saya terima message. Grup WhatsApp itu sibuk bertanya. Grup WhatsApp itu sibuk membincangkan tentang satu isu, yaitu isu siapa TYT Sabah yang baru. Dalam grup itu mereka menyenaraikan banyak nama. Antaranya mereka kata Safi Efdal pun ada, tapi saya tak percayalah. Ada juga yang kata Haji Jinor pun, saya pun tak percaya yang itu. Ada juga kata Datu Pendekar Amin, itu pun saya tak percaya juga. Ada juga yang kata Datu Dr. Jeffrey Kitingan, yang itu mungkin ada sedikit kepercayaan saya. Dan ada satu nama lagi yang mengatakan bahwa mungkin Joseph Pairin Kitingan, yang itu pun entahlah, saya pun tak tahu. Adakah kamu setuju semua itu? Terpulanglah pada kamu. Tapi ada satu nama yang mula menjadi besar dalam perdebatan netizen, siapa TYT baru Sabah. Nama itu dipanggil Lord of the Ring. Lord of the Ring. Kenapa dia dipanggil Lord of the Ring? Sebab dia adalah antara pemimpin paling legend yang ada di Sabah. Nak tahu siapa? Musa Aman. Siapa tak kenal dengan Musa Aman? Beliau ialah pemimpin UMNO, Barisan Nasional Sabah satu ketika dahulu, yang memang paling hebat sekali lah. Legenda UMNO, legenda Barisan Nasional. Jadi ada yang mendakwa Haji Jinor mencalonkan. Mereka katalah dalam perdebatan itu ada yang kata Haji Jinor akan mencalonkan Musa Aman. Tapi saya pun terfikir jugalah, bolehkah Ketua Menteri mencalonkan? Tak tahulah, saya pun tidak berapa tahu tentang prosedur itu. Tapi ada perdebatan di media sosial, terutama di WhatsApp, Telegram ya, di dalam media sosial lah. Mereka kata mungkin Musa Aman yang akan jadi TYT Sabah yang baru. Jadi mereka pun mengaitkan perkara itu, lantikan itu dengan beberapa isu panas yang berlaku di Sabah. Kamu tahulah kan isu panasnya. Saya pun tidak tahulah untuk mau kait-kaitkan semua itu. Cuma satu benda saja yang orang tanya. Daripada nama yang ramai yang saya sebut tadi, lebih kurang dalam 7 hingga 8 orang itu, agak-agak kamulah, pada pendapat kamulah kan, siapa yang paling layak diangkat jadi TYT. Ingat, TYT Sabah itu kuasanya memang besar dan dihormati oleh orang Sabah. Kita memang sangat memerlukan seorang TYT yang berintegriti, bahkan paling baguslah yang ada di Sabah. Nama-nama yang saya sebut semua tadi itu semuanya bagus. Jeffrey Kitingan bagus, Joseph Pairin Kitingan bagus, Safi Efdal bagus, Haji Jinor bagus. Siapa lagi ya? Pendekar Amin bagus. Rickson, bukan, The Twin pun bagus. Ada orang kata bagi Nazilin lah jadi TYT, ya tak boleh, kita tak boleh jadi sembarangan. Jadi semua mereka tuh bagus, semua bagus. Tapi siapa pilihan kamu? Sebelum kita berpisah, tinggalkan komen Anda, sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu politik di Sabah yang paling panas sekarang ini ada dua. Yang pertama berkaitan dengan tuduhan kononnya berlaku skandal rasuah di Sabah. Saya sudah ulas sebelum ini tentang perkara tersebut. Saya 50-50 lah, nak percaya pun tidak, percaya pun tidak. Kenapa saya kata saya 50-50? Sebab sehingga kini mantan CEO SMM yang menyatakan dia mempunyai maklumat yang menunjukkan kononnya Haji Jinor menyalahgunakan kuasa, sehingga ke waktu ini beliau belum memberikan bukti itu kepada SPRM. Kalaulah benar beliau memiliki bukti itu, sudah tentu dia sudah menyerahkannya sejak awal-awal lagi. Apa tujuan sebenarnya beliau menyembunyikan atau
berselindung di sebalik pendedahan demi pendedahan itu. Adakah benar apa yang disebut oleh Haji Jinor? Niat itu sebenarnya hanya untuk mahu melemahkan kerajaan pimpinan GRS atau sengaja hanya mau mencemarkan nama Haji Ji? Dari satu sudut, saya lebih percaya kepada apa yang disebut oleh Haji Ji, yaitu mungkin hanya mau melemahkan Haji. Tapi dari satu sudut, ada netizen dan pengulas politik kata pendedahan itu sebenarnya bagus. Pendedahan daripada pemberi maklumat, pemberi perkara-perkara begitu, bagus kata mereka. Sebab sekarang ini apabila pendedahan dakwaan berlakunya rasuah di Sabah, sudah tentu semua ahli politik yang ada di Sabah lebih berhati-hati. Bak kata orang yang lebih kasar, kata mereka, lutut dah mula bergegar. Jadi mereka tak suka-suka lagi mentadbir negara ini, negeri ini suka hati mereka. Karena mereka dah tahu, oh rupa-rupanya apa yang kami buat, ada orang yang perhati, ada orang yang curi-curi rakam, kalau betul lah ada rakaman. Tidak pedulilah mereka tuh dari GRS kah, daripada Perikatan Nasional kah, Barisan Nasional kah, Warisan kah, apakah mereka sekarang ini dah mula hati-hati. Hati-hati di mana-mana pun ada boleh berlaku. Jadi saudara, persoalan pada malam ini ialah sejauh mana si pemberi maklumat itu akan tampil lagi. Dan beberapa hari tidak ada pendedahan-pendedahan baru daripada pemberi maklumat yang kononnya sebelum ini beraninya memberikan maklumat tentang skandal rasuah. Jadi ini mula menimbulkan persoalan. Sebenarnya apa niat si pemberi maklumat itu mendedahkan siri-siri video-video yang betul-betul menggemparkan itu. Dan paling penting, betulkah ada dalang di sebaliknya? Mustahil, kata netizen, bahkan para penyokong GRS menyatakan mustahil tiada dalang atau tiada orang yang memayungi, tiada orang di belakang si pemberi maklumat dan CEO, mantan CEO SMM itu. Macam mana mereka berani, kata mereka. Tapi hari ini kita digemparkan pula dengan satu laporan di Malaysia kini bahwa mantan CEO SMM menjual anggur untuk dapat mencari dana melawan Haji Ji, melawan Ketua Menteri Sabah. Jadi persoalan dia ialah netizen kata ada yang memayungi dia. Tapi kalau sampai jual anggur untuk mau mencari dana, maksudnya tiada duit lah tu untuk lawan kan. Jadi apa pula pendapat kamu semua? Apa penghujung kepada isu ini? Macam soalan saya tadi, soalan di dalam laman YouTube saya tanya kemarin, pertama apa yang perlu Haji Ji lakukan? Pertama, bubarkan Dewan Undangan Negeri Sabah. Yang kedua, pertanyaannya ialah adakah Haji Ji perlu letak jawatan? Yang ketiga, Haji Ji hadapi dengan penuh keberanian. Sebagai lelaki harus menghadapi masalah itu. Atau yang keempat, apa yang perlu Haji Ji lakukan ialah bubar Dewan Undangan Negeri Sabah. Jadi mana pula pilihan kamu? Adakah Haji Ji akan bubar Dewan Undangan Negeri Sabah atau sebaliknya? Sila tinggalkan komen Anda.